Hai, assalamualaikum guys dan selamat ni tengah hari sekarang ni. So, selamat tengah hari dan selamat menjalankan ibadah puasa dengan sebaik-baiknya insya-Allah. Dan jangan lupa banyakkan selawat pada hari ini insya-Allah dan bukan pada hari ini saja, hari-hari kalau boleh insya-Allah. Okay guys, hari ini saya nak buat satu demo Demo iaitu mesin rumput Cemboy ni. Tak sabar rasanya nak tunjuk kat Cemboy ni. So, mesin rumput ni ada beberapa perkara yang tak diselesaikan lagi. Pertamanya button on off dia lah. Kita nak on off dia agak susah sikit sebab nak kena connect wire ni dengan bateri ni. So, kat situ agak kurang proporsional lah guys. So, insyaAllah kalau ada masa nanti kita nak pergi kedai elektrik, kita nak cari button on off yang sesuai dengan mesin rumput Mr. DIY Gaban ni. So, ini adalah satu mesin rumput yang tidak ternilai harganya guys . Walaupun dia menggunakan barang-barang kutip, tapi harganya tak ternilai sebab diperbuat daripada kasih sayang. Dibuat daripada kasih sayang seorang bapa kepada anaknya. So tak ternilai lah harganya. Tak ada lagi. InsyaAllah kita akan panggil Cemboy dan kita nak tunjukkan Cemboy dan bagi dia test macam mana . Okay. Cem! Mana pula si Cem ni? Cem! Okay guys, sebelum tu Gaban nak ingatkan korang, mesin rumput ni adalah mesin rumput bahan-bahan buangan yang menggunakan kipas Radiator Y Suku. Ni kipas Radiator Y Suku motor dia. Motor kipas Radiator Y Suku. Yang ni shower. Tempat mandi tu, air pancut. So yang ni batang soket pipe. So yang ni mesin rumput yang dah rosak-rosak. So batang ni batang mop. Batang mop yang tu buang. So tu je lah. So bateri ni, bateri excavator yang Gaban pernah beli dulu 3-4 biji yang murah-murah dulu. So boleh pakai lah bateri ni. So kalau bateri ni lemah, kita cas lah macam biasa. So ni soket ni Gaban potong daripada excavator yang dah rosak-rosak. Mana Cem ni? Cem! Sini ya. Okay, Cem datang guys. Kenapa kena cakap 2 kali . So, macam mana korang punya ibadah puasa hari ni, okey tak? Ada yang tak tahan ke? Hi guys, Cem bagi salam dulu. Assalamualaikum guys. Assalamualaikum guys. Apa ni Cem? Ni lah mesin rumput Cem. Wow. Bapa macam mana nak pasang? Nak pasang dia, Cem cantum wayar ni. Mana ya? Dah jalan dah. Jalan guys. Best tak? Cem kan nak mesin rumput sebelum ni kan Cem cakap kan? Dekat Shopee tu Cem suruh beli kan? Nanti lah dah besar nanti baru beli . So yang ni Cem main dulu. Tak hidup pun. Okay Cem, try mesin Cem. Bunyi Cem, bunyi. Bayar bunyi. Dia pop tu dah lah. Pop tu cukup. Kena Cem, putus tak? Asal punya slow Cem? Wayarnya tu, wayarnya tak. Boleh lah Cem. Okay, try potong rumput. Putus tak? Tak putus pun guys. Boleh lah Cem. Dah pergi main kat sana, cari rumput. Bunyi escape pakai mulut. Papa nak dengar bunyi mesin rumput macam mana. Dah tak Cem? Suka tak dapat mesin rumput? Suka? Macam tak suka je. Tak apa Cem, nanti Papa tukar bateri dia yang lebih besar. Baterinya kuat Cem kan? Lagi kuat dia punya pusingan. Nak? Okay guys, mesin rumput ni Gaban ada satu akal. InsyaAllah dalam masa terdekat ni, hari ni ataupun besok Gaban nak buat satu konten. Nak menggunakan Cem, jangan tekan. Di tengah jalan jangan tekan. Nanti dia punya motor rosak. Motor ke? Ni motor ni namanya. Motor Zikal. Bukan motor Zikal. Susah je buat. Okay, Gaban nak buat satu bunga api ciptaan Gaban sendiri menggunakan mesin rumput ni.
So macam mana bunga apinya korang tunggu. Korang nantikan video seterusnya. Okay? Macam, assalamualaikum. Bye-bye guys. Macam main jongkit-jongkit dengan mesin rumput. Okay, jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye-bye. Papa, boleh tak beri ikan? Boleh? Syap? Syap? Papa, ambil dia lagi nak main dengan Papa.